A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Alhamdulillah. Wa khayyakum tahiyatul Islam tahiyatan thayyibatan mubarakatan min indillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Yang dirahmati kasih sahabat sekalian, alhamdulillah pagi ini kita ambil kesempatan sikit untuk kita melihat, merenung pada diri kita tentang tugas dan tanggungjawab kita sebagai seorang hamba di sisi Allah SWT. Maklumlah, dalam keadaan dan suasana dunia yang penuh dengan ujian dan cabaran ni, maka mereka yang berada di atas jalan Allah SWT menghadapi berbagai ujian dan cabaran. Jadi ujian dan cabaran ni datang daripada pelbagai-bagai sudut, khusus kepada mereka yang berada di atas jalan dakwah, itu jalan para rasul, para nabi. Mereka akan menghadapi berbagai-bagai halangan, cabaran daripada mereka ataupun mad'u, ataupun mereka yang diseru kepada kebaikan, mereka yang dihalang daripada melakukan kesalahan dan kemungkaran di sudut syarak. Jadi tugas sebagai seorang pendakwah ni memang mencabarlah, kan? Bukan sahaja cabaran itu datang daripada mereka yang jauh daripada kita, bahkan kadang daripada mereka yang dekat dengan kita, kawan-kawan kita, sahabat-sahabat kita, kan, orang yang kita kenali di sekeliling kita, jiran-jiran kita, hatta kadang-kadang dari kalangan ahli keluarga kita sendiri. Itulah cabaran apabila kita berada di atas jalan dakwah. Jalan dakwah ni adalah jalan yang penuh dengan seni, orang kata. Seni masuk kat sini adalah ada kadang-kadang jalan dakwah ni dibentangkan dengan kapet merah, diberi dengan tawaran-tawaran, diberi dengan harta, diberi dengan pangkat kuasa dan sebagainya. Tapi yang banyaknya, yang kebiasaannya adalah akan mengalami tentangan-tentangan, sehingga tentangan-tentangan itu kita merasai bahawa ianya memberi mudarat kepada diri kita. Sebenarnya tidak, kan? Allah telah berfirman, menyebut di dalam kalam dia, Al-Quran, mengatakan bahawa tiada satu pun yang boleh mendatangkan mudarat kepada seseorang, kerana kesemuanya adalah datangnya daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab tu dalam surah Al-Maidah, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, mari kita lihatlah sedikit tafsiran ataupun sedikit pengajaran ataupun maklumat yang kita boleh perolehi daripada ayat ini, iaitu ayat dari surah Al-Maidah ayat 105 yang berbunyi, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhalladzina amanu 'alaikum anfusakum la yadurrukum man dhalla idza tadaitum ila Allahi marji'ukum jami'an fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Jadi yang maksudnya ya ayyuhalladzina amanu 'alaikum anfusakum, wahai orang-orang yang beriman, jagalah diri kamu. Alaikum, ke atas kamu, anfusakum, diri kamu. La yadurru man dhalla idza tadaitum, tidak, mereka itu tidak akan memberi mudarat kepada kamu, iaitu mereka yang disesatkan oleh Allah SWT. Jagalah diri kamu, orang yang sesat itu tidak akan membahayakan kamu apabila kamu telah mendapat petunjuk. Jadi bagaimana Allah SWT meneguhkan keyakinan dan keimanan kepada para rasul, nak mengatakan bahawa apabila rasul sudah dijaga oleh Allah SWT, maksud dari sudut penunjuk, hidayah, rahmat, perlindungan yang diberikan kepada rasul itu, harus diyakini bahawa dia tidak akan
menjadi lemah ataupun terpengaruh, terkesan dengan orang-orang musyrik, orang-orang yang diseru oleh Rasulullah SAW, para nabi, para rasul, dan mereka yang kufur itu, yang masih sesat dan musyrik itu tidak akan dapat memudaratkan para rasul dan para nabi. Jadi maksud dia tadi, wahai orang yang beriman, jagalah diri kamu, kerana orang yang sesat itu tidak akan membahayakanmu apabila kamu telah mendapat petunjuk. Hanya kepada Allah kamu semua akan kembali. Kemudian dia akan menerangkan kepadamu apa yang telah kamu kerjakan. Jadi itu yang kita nak ambil, nak bagi keyakinan kepada kita. Dalam dakwah ni memang begitu. Cabaran dan halangan dia banyak. Dan kadang-kadang sehingga seolah-olah memudaratkan diri kita. Kalau kita bekerja, contoh dalam sebuah organisasi, kita banyak bercakap tentang Islam, banyak memberi teguran, nasihat kepada orang lain. Jadi pihak organisasi kadang melihat kita ni terlampau concern, ekstrim, terlampau taksub kepada agama dan sebagainya. Tuduhan-tuduhan yang diberikan kepada kita. Dan kita rasa kita macam terasing, dan kita rasa mungkin satu masa nanti kita akan dipecat ataupun dikeluarkan daripada organisasi tersebut. Itu anggapan-anggapan yang lahir daripada dalam diri kita sebagai seorang da'i. Tapi yakinlah, percayalah, sebenarnya kalau pun diberi tekanan, diberi halangan dan sebagainya, sebenarnya itu tak akan memberi mudarat apa-apa kepada kita. Mungkin mudarat dari sudut zahir di dunia mungkin, tapi dari sudut Allah nak memelihara iman kita, Allah nak memelihara keyakinan kita terhadap dakwah ni, akan berterusan. Yakinlah, sebab ini adalah sunnatullah, sunnah Allah SWT kepada mereka yang berada di atas jalan dakwah. Dan isyarat daripada ayat tadi, wahai orang-orang yang beriman, makna dia orang yang beriman ni kan, dia takkan rasa terjejas, dia takkan rasa terkesan dengan ancaman-ancaman dan halangan-halangan daripada orang-orang yang cuba diseru, dibawa kembali untuk menjadi hamba di sisi Allah SWT. Kemudian bagaimana Allah nak meneguhkan kita, mereka yang berada di atas jalan dakwah ni, dengan keyakinan tentang bagaimana petunjuk Allah SWT itu diberikan kepada mereka-mereka yang kekal berada di atas jalan dakwah. Jadi kemudian hujung ayat dia kata, ilallahi marji'ukum jami'ah. Kepada Allah semuanya akan kembali. Kita yang takut sama ada pendakwah tu sendiri, akhirnya dia akan kembali kepada Allah, yakni akan wafat, akan dimatikan dan bertemu dengan Allah SWT. Begitu juga dengan mereka yang tadinya menghalang usaha-usaha dakwah, yang mengancam mereka-mereka yang berada di atas jalan dakwah, dan mereka juga akan kembali kepada Allah. Jadi apa nak takut? Dan kelak di akhirat Allah akan tetap mengadili. Jadi bila datang persoalan kepada manusia yang telah kita seru tu, bila berhadapan dengan Allah di akhirat kelak, Allah akan tanya, kenapa kamu tidak beriman? Kenapa kamu masih terus dalam keadaan kekufuran, kemusyrikan? Dia kata mungkin berbagai alasan dia akan diberi, tapi Allah akan datangkan saksi. Siapa saksi dia? Jadi saksi dia adalah para da'i, para pendakwah tadi. Dia akan datangkan Rasul, datangkan kepada dia menjadi saksi. Allah akan sebut, bukankah aku telah datangkan Rasul, datangkan orang ni yang menyeru kepada kamu, yang mengajak kepada kamu, yang mengajak kamu kembali beriman kepada aku, tapi kamu engkar. Jadi apa hujah lagi yang akan diberikan kepada Allah SWT pada ketika itu? Jadi tak ada hujah. Jadi itu yang dikatakan sebagai kita ni, sebagaimana Rasul akan menjadi saksi kepada manusia.
Jadi mereka yang baik, yang beriman, bertakwa kepada Allah SWT ni, dia akan menjadi saksi kepada manusia lain. Jadi itu. Ilallahi marji'ukum jami'ah. Maka kepada Allah akan kembali mereka semua tu. Kita pendakwah, sama ada yang didakwah ataupun yang mendakwah, mereka akan tetap kembali kepada Allah. Itu benda hakikat, tak akan dapat disangkal. Sebab setiap yang hidup akan mati. Kullu nafsin za'iqatul maut. Setiap jiwa akan merasai kematian. Fayunabbiukum bima kuntum ta'malun. Yang akan menjelaskan, yang akan menerangkan, kamu tu akan diperjelaskan, akan diberikan bukti-bukti, akan diberikan keterangan-keterangan, hujah-hujah oleh Allah SWT dengan apa yang manusia lakukan pada ketika mereka hidup di atas dunia. Jadi tunggu sajalah. Jadi sebagai orang yang beriman, yang berada di atas jalan dakwah ni, kena masih yakin dah. Janganlah takut. Sebut je pendakwah takut. Dan kita nak bersama-sama dengan mereka yang berada di atas jalan dakwah. Mungkin kita ni bukanlah selayaknya menjadi pendakwah, tapi kita bersama-sama dengan mereka itu pun sudah satu kelebihan yang Allah sebut dalam Quran. Dalam Quran disebut dalam ayat A'udzubillahi minasyaitonirrajim, Bismillahirrahmanirrahim, wal takum minkum ummatan yad'una ilal khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Hendaklah kamu wal takum minkum, hendaklah sebagian kamu menjadi manusia yang menyuruh kebaikan, kan, menyuruh pada perkara ma'ruf dan menghalang perkara yang mungkar. Jadi itulah tugas dengan tanggungjawab kita sebagai seorang dai. InsyaAllah mudah-mudahan kita ambil sedikit pengajaran daripada ayat surah Al-Ma'idah 105 ni, yang menerangkan tentang bagaimana seorang dai tak perlu takut dengan ancaman, dengan ugutan, dengan hinaan, cercaan, kerana itu semua akan menjadi satu petanda dan bukti di hadapan Allah SWT bahawa mereka telah melaksanakan tugas-tugas dan tanggungjawab dakwah. Jadi sekali itu pada pagi ini, insyaAllah mudah-mudahan Allah memberi keberkatan kepada kita dan beri peneguhan keyakinan iman kepada kita, dan kita sama-samalah berada bersama-sama dengan mereka yang berada di atas jalan dakwah, insyaAllah. Jadi mudah-mudahan Allah pelihara kita. Sebagai akhirnya mohon kemaafan sekiranya salah dan tersilap. Aku lulul qauli hadza wa astaghfirullahi wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.